ada ini antara penyakit-penyakit yang customer kita guna dan sudah pun mendapat manfaat. Jadi saya nak menjemput, boleh tak saya menjemput testimoni kita yang pertama, iaitu Elizabeth, ada tak? Elizabeth ada tak? Ada. Elizabeth Nicholas. Hi Elizabeth. Ya, hai. How are you? Baik, sehat. Baik, alhamdulillah. Okey, Elizabeth, boleh tak Elizabeth bagi tahu kenapa Elizabeth, apa masalah Elizabeth dulu sebelum menyebabkan you nak cuba produk? Apa masalah kesihatan yang alami dulu? Saya ada Belum. gastrik. Gastrik, ya. Iya. Dah berapa lama ni Elizabeth gastrik? Gastrik saya itu sejak saya tingkatan 2 kalau saya tidak silap tahun 2000. Allahu Akbar. Sekarang dah 2021. Iya. Ya, maknanya hampir 20 tahun lah, lebih kurang 20 tahun. Okey, keadaan paling teruk. Macam mana keadaan gastrik ni? Paling teruk dia yang paling teruk tu rasa dia macam kena cucuk pisau sama dihiris-hiris. Allahu Akbar. Sampai saya tidak boleh duduk, saya tidak boleh baring, saya cuma tegak sejak lah begitu. Tidak boleh bergerak. Terlampau sakit. Okey. Dalam masa sebulan berapa kali gastrik ni attack? Kebiasaannya. Dalam masa sebulan tu berapa kali ni? Dia tengok masalah. Kalau saya macam terlambat makan, asal sejak saya terlewat makan, dia tetap akan datang. Oh. Ya. Okey, so siapa yang memperkenalkan produk Afalipid Lifeline ni? Yang memperkenalkan ni saya punya abang, Rofinus. Dia cerita sama saya. Dia bilang saya ada satu kawan. Satu kawan dia bilang, dia gastrik juga bilangnya. Tapi dia sekarang sudah sembuh bilangnya. Kau mau coba kah? Bilangnya. Kawan dia tu si Elvi. Okey, makna kawan sekolah dia kot. Ya. Okey, so bagaimana? Okey, boleh tak Elizabeth bagi tahu berapa lama Elizabeth guna produk ni dan dapat kesan kebaikan? Saya guna produk ni mau sampai 1 tin baru saya nampak kesan. Sebab saya jenis yang saya jenis yang tidak makan yang bergoreng, Mbak. Mesti makan. Mesti mau makan goreng, mesti juga mau makan yang asam-asam, mau juga makan bilang orang yang pedas, baru macam timbul tuh selera makan, Mbak. Oh, baru ada kick untuk makan ya? Ya. Okey, so maknanya Elizabeth guna sebulan dan nampak kesan. So macam mana keadaan sekarang? Sekarang saya makan apa, ya pedas kah, apakah tidak saya rasa apa-apa sudah. Yang biasanya saya akan rasa asam-asam kan. Sekarang asam-asam di mulut pun tiada sudah saya rasa. Allahu Akbar. Ya, syukurlah. So sekarang ni syukur. So berapa lama dah guna? Dah berapa lama guna sekarang ni? Sekarang saya sudah guna, saya sudah habis minum berapa tin? 2 tin. 2 tin. Ya. Okey, selepas sebulan tu dah rasa kesan ya. Maknanya dalam masa selepas sebulan tu gastrik datang lagi tak? Maksudnya? Maknanya selepas bulan pertama Elizabeth kata benda tu dah datang kebaikan lah, macam sembuh lah kan. Rasa dengan izin Allah. Okey, selepas bulan tu tin kedua tu bulan kedua kan. Selepas bulan tu ada datang lagi tak gastrik? Itu sejaklah. Kalau dia datang saya cuma rasa dia punya air liur, rasa asam. Itu aja. Tapi perut tak sakit? Perut akan rasa kembung. Dia macam rasa cucuk-cucuk, pisau-pisau tiada sudah. Tak ada dah. Tiada sudah. Allahu Akbar. Apa ni? Okey, boleh. Alhamdulillah. Ya, gastrik ni susah nak sembuh ya. Kalau pergi hospital pun biasanya susahlah nak sembuh ya. Tapi maknanya you sudah boleh makan makanan pedas yang you suka, dah tidak macam dulu dah lah. Ya. Okey, boleh tak boleh tak Elizabeth berkongsi bagaimana cara Elizabeth guna produk ni? Okey, saya minum pagi. Saya minum 30 minit sebelum saya sarapan. Okey. Sebelah malam saya minum ini, Colestem. Colestem. Ya. Ya. Okey. Ya. Alright. So ini yang
Colostem ni produk kita jugalah yang colostrum base ya, dia untuk repair tissue. Okey, yang produk Alpha Lipid Lifeline ni maknanya guna berapa kali sehari? 1 kali saja. 1 kali. So mana air yang Elizabeth guna air apa? Saya biasa guna air putih biasa. Air minum. Air putih biasa. Ya, betul. Maknanya panggil room temperature lah ya. And then berapa sudu? Berapa sudu sekali guna? 1 sudu setengah. 1 sudu setengah cukup. Ya. Itulah sukatan dia ya. Sekali satu hari 1 kali cukup. Iya. Alhamdulillah. Okey, boleh tak bercerita sikit tentang brother? Brother kan Rufinus pun guna produk ni. Kenapa dia guna produk ni? Dia guna produk ni sebab dia batuk. Batuk dia sampai keluar darah. Allahu Akbar. Ya. Berapa lama dah dia batuk tu? Ya batuk dari 2003 kalau saya tidak silap. Allahu Akbar. Dia sudah pergi cek di hospital, cek TB apa semua, tiada juga. Tapi batuk tak berhenti. Iya, batuk dia tidak berhenti. Iya. Okey. Bagaimana keadaan dia sekarang? Sekarang dia punya batuk sudah okey. Dia ada kurang, bukan dia tiada batuk, tapi bilang orang dalam sehari itu dia batuk mungkin 2-3 kali kah begitu. Kebiasaannya? Biasanya dia akan kerap batuk. Tak mungkin, berhenti. Tidak berhenti. Sampai saya bilang, teruk juga kau punya nih sakit. Kau nih kenapa? Saya bilang. Itulah dia cerita sama saya. Alhamdulillah. Elizabeth, terima kasih kerana berkongsi dengan kami. Ya, sama-sama.